Hai, assalamualaikum. Jumpa lagi minggu ini. Selepas minggu lepas kita masak bersama kakak saya asam pedas oxtail. Kali ini ada menu special untuk kita share bersama. Tambah-tambah lagi selepas lebih kurang dalam 34 hari sudah perintah kawalan pergerakan kita. So, apa lagi kalau di rumah kalau kita tak memasak, share knowledge dan bersama keluarga, right? So, hari ini saya, Chef Bob, ingin nak share menu paling senang, santai-santai, tak perlu susah. Orang cakap apa, macam masak Melayu, kita buat fusion sedikit. Kita olah Barat ke Melayu, Melayu ke Barat, lebih kurang macam tu supaya rasanya dapat cantik, bila makan dan sedap. Okey, hari ini saya akan masak braised salmon with pasta and lemongrass and turmeric stew. Alright, paling senang. Sebenarnya kalau bahasa Melayu ni senang saja. Sebenarnya macam salmon masak lemak lebih kurang macam tu. Tapi masak lemak kita kena pakai macam banyak benda yang nak cili api tu semua tak payah. Kita pakai benda yang basic. Kita olah-olahkan sikit. Alright, we will right back. Sekejap lagi kita boleh dah boleh panaskan kita punya pan untuk kita panaskan sikit. Saya bagi tahu dia barang-barangnya sebentar je lagi. Alright. Tunggu sikit. Bahan-bahan dia, saya menggunakan spaghetti. Atau kita tak nak pakai spaghetti, nak pakai fettuccine pun boleh, penne pun boleh. Tapi saya lebih suka menggunakan spaghetti. Sebab anak-anak saya suka makan spaghetti daripada apa pasta-pasta lain. Okey, kita mesti ada air rebusan. Air rebusan ikan. Selalu ni saya ambil tulang-tulang macam daripada tu ikan sibas ataupun ikan-ikan yang putih. Saya akan rebuskan bersama mirepoix dan saya dapat. Kalau tak ada air rebusan ni, kita pakai ikan bini stock. Cube tu atau powder, kita buat air rebusan pun boleh. Okey, dan kita mesti ada cili hijau yang dipotong sedikit kasar, cili merah pun sama. Kita ada hirisan halia kita, bawang putih kita also dipotong sedikit besar, sedikit kasar. Kita ada bawang Holland kita auto dipotong dadu juga. Dan kita mesti ada serai. Okey, serai ni pun dihiris sedikit besar-besar, cangki sedikit lah. Okey, dan jangan lupa kita punya turmeric powder kita. Okey, kita mesti juga ada kita punya spring onion yang dipotong sedikit besar, bukan dihiris. Okey, bay leaf kita, saya menggunakan bay leaf. Saya tak gunakan daun-daun kunyit ya, kita pakai bay leaf. Kita menggunakan serbuk ketumbar. Okey, ataupun coriander powder. Jangan lupa. Okey, then kita ada cherry tomato. Okey, saya suka menggunakan cherry tomato sebab color dia, rasa dia sedap. And then kita mesti ada yang paling utama untuk pasta stew ni, kita mesti ada coconut broth. Lebih kurang dalam 250 ml kita menggunakannya. Okey, dan utamanya, paling utama sekali, kita punya salmon. Salmon ni fresh salmon sudah dibuat portion lebih kurang dalam 130 gram satu portion ni. Boleh didapati macam saya selalu call Mr. Simon daripada Advance Asia. So dia deliver benda ni. So thank you very much Mr. Simon from Advance Asia. Thank you very much for the salmon. Very nice to look salmon this one. Okay, kita mesti ada pepper dan kita punya garam. Okay, we will right back sekejap. Kita panaskan kita punya kuali kita untuk kita sear kita punya salmon. Sebentar saja, 1 minit. Alright. Oh, kuali kita pun dah panas. So kita masukkan olive oil kita untuk kita pensia kita punya salmon. Okay, nampak dia dah berasap tu. Dah berasap tu maksudnya dah panas lah. Alright, so apa kita buat langkah seterusnya? Kita seasonkan kita punya salmon. Black pepper kita. Okay, nampak cantik sikit. Garam, jangan lupa. Alright, belakang dia sikit. Okay, dan sedikit garam lagi. Okay, so kuali kita dah panas, right? Dah cantik. So kita tinggal lagi pensilkan kita punya salmon. Bismillah. Nampak tu cantik kejadiannya salmon kita. Okay, pensilkan di bawah kulit ni dulu ya. Cantik. Okey, tak perlu masak sangat, tak perlu sampai masak sampai hampir keseluruhan ni masak. Cuma kita perlukan sear atas kulit dan bawah dan kita akan keluarkan later on. Alright, bagi saya 2-3 minit lepas sear, kita boleh start masak yang lain. Check it out lepas ni. Salmon kita pun cantik bila di, diterbalikkan. So,
tak perlu masak sangat halmannya. Macam saya cakap tadi, cukup bila kita dapat colour yang cantik ini, sekejap lagi kita akan braisekan dia dengan mungkin bahan-bahan yang lain. Alright, so kita boleh angkat, keluarkan, nampak tu. Wah, cantik. Alhamdulillah, cantik kejadiannya. Berkat sedikit saja. So, selama kita dah ready, kita letakkan ke tepi. So, kita dah boleh start masuk bahan-bahan yang lain. Yang pertama, kita masukkan bawang kita. Okey. Bawang kita. Kemudian, kita okeykan. Okey. Kita masukkan kita punya bawang putih. Right. Bawang putih, kita masuk. Jangan lupa kita masukkan kita punya halia terus. Kita masukkan halia. Dan kita punya serai kita yang telah dipotong. Right. Biarkan kita tumis sekejap. Biar dia naik bau. Biar cantik naik bau dia. Kan? Nampak tu. Bau serai dah cantik. Sedap kan? Okay. So, dan sampai tu bila dah brown colour. Berarti ni dah jadi brown colour. Kita dah boleh masukkan kita punya turmeric powder kita. Okay. Kita masuk lebih kurang dalam dua sudu kita. Alright. Biar kalau kulit cantik. Main tengok sikit dekat sikit tengok sini. Nampak. Kan? Kemudian kita masukkan kita punya coriander powder kita sedikit. Lebih kurang dalam setengah sudu besar. Okey. Kacau. Okey. Dia mesti macam kalau kuning-kuning tu. Jangan lupa kita punya daun bay leaf kita. Dua light tu lah. Okey. Dan supaya tidak hangus, kita dah boleh start kita masukkan kita punya fish stock kita. Nampak tak? Okey, kita sikit. Biarkan dia boil. Ini saya pakai lebih kurang dalam 1 liter untuk kita punya bahan-bahan. Biarkan dia mendidih. Kemudian kita akan masukkan kita punya cili dan bahan-bahan yang lain. Sebentar saja lagi. Biar dia mendidih dulu. Alright. Dah pun mereneh. Dah boiling kita punya sos ni. Okey. Tadi dalam kita resepi kita, saya tertinggal pula satu bahan dia pula. Okey. Saya bila kita menggunakan seafood, jangan lupa. Saya suka menggunakan satu biji lemon dipotong dua untuk saya perahkan di dalam sosnya nanti. Sos apa? Turmeric broth ni tadi. Okey, kita letak satu biji. Ada kelangkabut-kelangkabut tadi, terlupa lemon. Okey, so biar dia masih mendidih, jangan lupa sekarang kita letakkan kita punya santan. Okey. Santan dah pun dimasukkan. Kiran kita kena gaulkan supaya jangan pecah minyak. Okey. Habiskan semua santan-santan ni. Kalau tidak rugi, ini yang buat sedap. Okey. Alright. Nampak seperti masak lemak yang saya bagi tahu tadi. Langkah dia sama saja lebih kurang. Cuma kita olahkan sedikit ke arah barat. Kita tak pakai daun kunyit. Kita tak ada pakai cili padi. Kita pakai cili merah potong macam tu saja. Kita pakai rempah ketumbar tadi. Apa? Ketumbar powder. Okey, kita kacaukan dia. Sementara tunggu ni, kita boleh dah boleh masukkan kita punya cili hijau kita dan juga cili merah. Okey. Dan saya suka letak kita punya cherry tomato kita. Nampak tu. Biarkan santan dia masak. Kacau serata, nampak serai dia. Kemudian langkah seterusnya. Okey. Langkah seterusnya, kita sebelum kita letakkan salmon, kita letakkan garam kita dulu. Okey, seasoning kita sikit. Tak perlu banyak sebab garam ni dalam tadi kita ada stok fish stock kan, stok kita punya apa? Stok ikan, tulang ikan, dan kita letak kita punya pepper. Tambah. Dia dah pekat. Oops. Dah pekat, kita kena perlahankan api kita. Kemudian kita dah pun boleh letak salmon kita di dalam. Okay.
ya. Saya masuk di dalam. Seperti kita mandikan dia. Nah, itu dia. Biarkan dia merenih lebih kurang dalam 5 minit sudah cukup. Sebab saya nak salmon dan sos tu sebati dengan rasanya. Okey, tunggu balik 3 minit. We'll be right back. Kita akan serve pasta kita pula. Sekejap saja. Oh, look at that. Salmon kita pun dah 3 minit, 4, 5 minit tadi. Dah pun simmer. Kita boleh slowkan api. Kita boleh keluarkan slowly satu-satu. Di tempat dengan yang lain. Okey, sebab kita akan masak pasta kemudiannya. Okey, dah cukup cantik dah tu. Dengan tomato ni ada, serai ni ada. Alhamdulillah. Okey, seterusnya. Masih tengah boiling macam ni kan. Terus kita masak pasta kita yang dah separuh masak ni tadi. Tak perlu sampai penuh masak. Kita masukkan ke dalam. Okey. Masuk ke dalam. Buka tu. Macam dia blanch balik. Okey. Kemudian taburkan kita punya bawang. Daun bawang kita. Right? Dah hampir siap ni. Jangan lupa kita letak sikit lagi. Saya suka letak black pepper bila pasta ni. Okey. Kacaukan dia. Menarik kan? Macam orang cakap pasta masak lemak lah. Okey. Ada daun bawang, ada cherry tomato. Dah ada halia dalam dia. Dah ada apa lagi? Serai dalam dia. Yang paling menarik. Basic di rumah mesti ada. Senang nak buat. Kalau tak ada ikan, kita boleh pakai ikan. Jadi jangan pakai ikan kembung sudah. Tapi kalau tuan-tuan nak pakai ikan kembung pun boleh. Apa kata kalau nak buat, kita belum cuba lagi lah. Ayam pun boleh menarik kalau kita nak try. Okey, kita rasa sedikit sebelum kita keluarkan dia, masakan kita. Sebab kuah dia pun dah hampir-hampir pekat. Okey, kita rasa sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Sedikit saja garam lagi. Sedikit saja garam. Tak perlu banyak sangat. Sedikit saja lagi, sudah hampir. Alright, kacaukan dia. Ada rasa sikit. Mesti rasa dia, mesti ada rasa sikit masam-masam. Sebab kita letak lemon tadi kan. Sikit masam-masam. Bawang putih pun ada rasa tadi jadi sikit. Serai dia pun, lemon grass dia, menarik. Sedikit lagi, sekali lagi kita rasa. Miau. Sudah hampir masak. Okey, so slowkan api. Pasta pun dah masak, dah hampir sebati. Senang saja. Ini ambil pasta kita. Alright, bukan. Nampak tu, kuning. Di kuning diraja. Rasanya yang cantik sedikit. Ambil bahan-bahan dia. Letakkan di atas. Kemudian kita ambil salmon kita di sini. Jangan lupa kuah dia. Nampak tak? Braised salmon kita dah pun siap bersama pasta. Musim-musim TKP ni, alright. Kalau petang-petang, santai-santai dalam pukul 4, pukul 5 ni, inilah kerjanya kalau nak kalau tak makan. So, dah pun siap. Braised salmon with pasta, coconut and turmeric, lemongrass broth. Kalau dalam bahasa Melayunya, salmon masak lemak lah. Tapi infusion sedikit braised. So, saya Chef Bob. Kalau Chef Bob boleh masak, anda juga pun boleh masak. Betul tak? So, selamat mencuba. Stay at home. Be safe. Jumpa lagi minggu depan. Di bulan puasa, kita ada lagi resepsi yang menarik bersama guest chef saya. Jumpa nanti. Thank you.